Kerajaan luluskan pembayaran allowan penghargaan bulanan sebanyak RM5,000 kepada sastrawan negara. Bagi tujuan itu, peruntukan tambahan berjumlah RM35,000 diluluskan kepada Kementerian Pendidikan bagi membiayai allowan penghargaan itu untuk 7 sastrawan negara mulai Jun 2019. Menteri Kewangan Lim Guan Eng dalam satu kenyataan berkata, bayaran bulanan RM5,000 itu akan diteruskan pada tahun-tahun seterusnya. Anugerah Sastra Negara mula diperkenalkan pada 1981 dan merupakan pengiktirafan tertinggi kerajaan kepada sastrawan yang menulis dalam bahasa Malaysia secara berterusan. Allowan tambahan itu merupakan tanda penghargaan kepada usaha mereka memainkan peranan membina bahasa Malaysia sebagai bahasa kebangsaan yang menyatu padukan negara. 7 sastrawan negara ketika ini ialah Dato' Sri Dr. A. Samad Said, Profesor Emeritus Dr. Muhammad Haji Saleh, Datuk Nordin Hassan, Datuk Dr. Muhammad Anwar Ridzwan, Datuk Dr. Ahmad Kamal Abdullah atau Kemala, Datuk Dr. Baharuddin Zainal atau Baha Zain dan Datuk Dr. Zurina Hassan.